Bila disebut nama Maria Farida, pastinya semua akan terbayang susuk tubuh dan wajah jelita beliau walaupun sudah berusia 51 tahun. Kru Melody berkesempatan bertemu beliau baru-baru ini dalam satu pelancaran produk kesihatan. Wah, tengok tu, cantik kan? Ha, jom kita bersama dengan Maria Farida. Selepas 20-30 tahun sebagai pelakon dalam industri, masih lagi menjadi wajah untuk mempromosi pelbagai barangan kecantikan, barangan kesihatan yang mencerminkan keremajaan Datin Seri Maria kan. Adakah sekarang ni selain daripada menjadi duta, ambassador sebagainya, Datin Seri masih lagi mahu atau berminat untuk terus berjaya sebagai seorang pelakon? Berlakon ni actually is my passion, my hobby. Suami pun dah cakap kalau tak nak berlakon pun duduk je kat rumah, relax. Tapi I ni jenis yang tak boleh duduk diam. I love my job. Tapi I taklah macam shooting tiap-tiap bulan. I memilih sekarang just untuk bagi kita happy sahaja. Memilih tu maknanya kalau sekarang ada producer luar sana menawarkan watak-watak yang kena shooting sampai pagi ataupun sampai larut malam macam jadi hantu dan sebagainya, dah tak nak lah ya? Itu tak boleh, husband tak bagi kan. So my manager pun dah bagi syarat-syarat kepada production, siapa yang nak ambil I, ada limit, time limit untuk shooting. Tak bolehlah jadi hantu macam dulu-dulu. Tak boleh, kalau jadi hantu sampai pukul 8 je, dinner time kena balik. Sebab pasal suami yang mahu Datin Seri menghadkan aktiviti lakonan tu, adalah kadang-kadang mulut-mulut jahat di luar sana menganggap yang Datin Seri Maria Farida ni tidak layak untuk memegang title Datin Seri tu atas sebab-sebab tertentu. Jadi Datin Seri aware tak ataupun sedar tak dengan tomahan-tomahan sebegitu tu? Ya, saya aware sangat dan saya tahu siapa yang mulakan rumours ni. Tapi kita tak payah nak mention nama orang kan. Dah 5 tahun tau me and my husband got married. It's sad that belah sana masih lagi nak, you know, create benda-benda macam ni. Siapa layak tak layak, it's actually not up to them to decide. Title tu diberi kepada my husband. Nak tak nak, it's our business to use the title or not. Kalau siapa tak puas hati, datanglah ke rumah. Tengok watikah my husband. Ada frame cantik-cantik kat rumah. So, anyone is welcome to come to my house. Ada tak Datin Seri pernah terasa yang kadang-kadang title ni ataupun gelaran-gelaran ni memberikan satu bentuk tekanan lain pula dalam kerjaya ataupun kehidupan? Tak, I rasa benda ni sangat-sangat small matter. It's such a silly topic, you know. I tak faham kenapa benda ni boleh jadi isu. I tak faham kenapa gosip yang kecil macam ni orang senang sangat nak percaya. Senang sangat nak percaya benda-benda negatif. Why don't for change try to believe benda yang positif pula? Almost 30 tahun saya dalam bidang ni dan macam-macam saya dah kena kan. I'm still standing. As long as my fans, my followers still nak tengok I di TV, producers still nak, I will still be here.